ku bertaubat. Maulana ya Maulana, ya Samia du'ana. Maulana ya Maulana, ya Samia du'ana. Maulana ya Maulana, ya Samia. Okey, apa yang kita tunggu hari ini ialah kita dah jalan lebih kurang area, tetapi in the same time kita nak tengok tempat mana lagi yang perlu ditambahkan. So, kalau yang saya tengok ada yang kata dekat area ni tak cukup, kat area tu tak cukup. So, jom. Sebab rasanya banyak yang perlukan baju dalam dan surat dalam. Paling penting baju dalam, surat dalam. Semua orang bagi baju, semua orang bagi pampers, pad, semua banyak.
tapi rasanya bagi dalam soalan orang ditekankan. So siapa yang nak join kursi rezeki semara yang kita nak terima bagi dalam surat dalam 0726-0321. So saya dah panggil dia keluar lah, pergi ambil baju dalam. Baju dalam kita beli yang baru maksudnya. Kalau boleh jangan recycle lah, baju dalam dengan surat dalam especially. Shamsul Huda.